Assalamualaikum dan selamat sejahtera. So hari ni kita akan test mesin Cantas 3 ni. Dia punya kepala sabit dia tak pasang lagi untuk mencantas pruning. Pruning di kebun sawit milik Cikgu Com ni. Di tengah sawit tu, tengah cantas. So nanti lagi kita akan pasang sabit dia besar. So kita akan pasang ke sini. So jadi kita dah pasang mesin ni, Cantas 3L ni. So sabit dia, itu mesin dia. Okey, jadi kita akan mulakan operasi. Habis. Tekan habis. Oh, okey. Okey. Lagi ni satu ni ah. Ni. Belah sini satu lagi. Ni. Ni. Ni.